Hulu Langat Terima kasih Yang di petua, betul Hulu Langat Soalan saya nombor lima Pantun tak tau Tak perlu Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Dan selamat pagi, salam Malaysia madani Terima kasih Kepada yang berhormat Hulu Langat Di atas keprihatinan soalan ini ya Puan Intwah, dalam pasaran bebas ya, harga barangan dan perkhidmatan amat bergantung rapat kepada faktor penawaran dan permintaan dengan izin supply and demand, dan amat penting untuk kita memahami um, bahawa kedua-dua ini uh, akan mengawal kestabilan harga barang dan juga uh, akan mengawal harga barang. Jadi uh, ianya terkait rapat juga dengan kemampuan KPDN ya mengimbangi kedua-dua ini. Amat penting juga kita fahami bahawa ada ekosistem dan ada faktor-faktor yang akan mempengaruhi penawaran serta juga permintaan. Contoh apabila musim perayaan, permintaannya tinggi. Ya, kalau uh, supply-nya sama dengan izin uh, Puan di ketua, maka harganya akan tentu sekali naik. Ya jadi maka di sini ada dua uh, akta yang uh, merupakan memberi punca kuasa kepada KPDN untuk mengimbangi uh, bekalan dan penawaran ini. Yang pertama ialah Akta Kawalan Bekalan, ya, Akta Kawalan Bekalan uh, 1961 dan kedua ialah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan uh, 2011. Me menggunakan kedua-dua akta ini, KPDN uh, boleh uh, apa kata mengawal harga barang, ya, dan menstabilkan harga barang contoh apabila a uh, supply-nya kurang faktor-faktor seperti geopolitik, faktor seperti bencana, faktor seperti climate change ya di mana kalau banjir mungkin uh, musim tengkujuh dan banjir barangnya keperluan uh, supply-nya kurang. Jadi ada kemungkinan harganya naik. Jadi kita akan menggunakan Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan untuk menstabilkan harga dan mengawal harga. Poin kedua di masa yang sama membenteras katil juga merupakan langkah yang penting di dalam memastikan bahawa harga itu terkawal kerana apabila ada pakatan mengawal pakatan katil ini maka mereka menentukan harga. Jadi ini ada juga kesan kepada penstabilan harga. Bagi bahagian yang kedua, Puan yang diutuh soalan berkenaan soalan ululangat. Bahagian yang kedua itu berkenaan dengan dana tambahan untuk memperkukuh penguatkuasaan kawalan harga. ya. Bagi mengelak peniaga mengambil kesempatan. Uh, Poin yang kedua, dia ada beberapa ops. Ada beberapa ops seperti uh, ops pantau. Ya, yeah, ops pantau ini ialah untuk memeriksa harga setiap hari ya, uh, yang di bawah penguatkuasa. Ada juga ops menu yang akan melihat ke restoran, kedai-kedai makan dan ops indah uh, ululangat ya khusus untuk tahun depan di mana ini adalah tahun melawat Malaysia. Jadi perlu kita pastikan bahawa harga-harga ini uh, terkawal dan tidak ada yang mengambil kesempatan. P program patuh juga baru dilaksanakan, baru diperkenalkan untuk menjaga untuk memastikan bahawa tanda harga itu digunapakai. pakai di kedai-kedai, uh, di pasar dan sebagainya. Jadi ada peruntukan tambahan untuk uh, tahun 2026. Di pertua sebanyak 1.28 juta ringgit khusus untuk emolumen di mana ini akan uh, uh, diperuntukkan untuk tuntutan kerja lebih masa pegawai penguat kuasa untuk melaksanakan semua ops-ops tambahan ini pada tahun 2026 terutamanya untuk apa orang kata uh, menangani tahun melawat Malaysia Ya, uh, saya rasa uh, uh, sekian uh, setakat ini yang saya harap dapat menjawab soalan Hulu Langat. Terima kasih U puan Yang Ditua Hulu Langat. Terima kasih uh, menteri. Saya dengar tadi dua kali menteri sebut pakatan, pakatan. Ah. Ha, pakatan Harapan lah tu. Cuma saya nak sebutkan begini sebab menteri pun sebut tadi soal berkaitan dengan perayaan. Kita sedar tak? Maksudnya kalau dulu ni musim-musim perayaan ni kadang-kadang gula tak ada. Tepung tak ada. Minyak masak tak ada. Ayam tak ada kadang-kadang kan. Tapi sekarang ni di bawah pemerintahan kerajaan perpaduan kerajaan madani ni. Dah tiga tahun ni. Kita tengok barangan ni ada je. Dah tiga empat tahun kan kita sambut bulan puasa ke hari raya ke kan. Barangan Jalan. tu ada ke. Jadi saya nak tahu apa pendekatan dan juga strategi. Yang digunakan oleh KPDN dan juga Kementerian Pertanian. Dalam berstrategi untuk mengekalkan barangan ni ada. Kalau dulu-dulu tu kejap ini tak ada la itu, kejap ini kena sorok dan sebagainya. Cuma soalan saya macam ni. Apakah mekanisme penguatkuasaan khusus KPDN sekiranya syarikat-syarikat, contohnya syarikat logistik yang telah pun menerima subsidi di bawah sistem kawalan petrol bersubsidi SKPS didapati masih menaikkan harga perkhidmatan mereka dan memindahkan kos tambahan kepada pengguna? Adakah ini akan disiasat di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961? Dan Akta 723 Cuma soal barangan masa musim perayaan ada tu saya nak minta juga Menteri jawab Terima kasih yang dipertua Terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri um, Terima kasih uh, Ulu Langat di atas soalan tambahan Yang bab Kementerian uh, uh, Pertanian tu saya tak boleh jawab lah ya Tapi saya jawab di dalam bidang kuasa saya Puan yang tua berkenaan dengan uh, musim perayaan. Betul, pada musim perayaan ada peningkatan permintaan. Contohnya masa uh, di Pahvali ada peningkatan kacang dal, permintaan untuk kacang dal contohnya ataupun permintaan untuk daging uh, kambing, ya. Yeah. Uh, musim uh, raya puasa ada peningkatan uh, permintaan untuk kacang panjang, orang masak lodeh, yang yeah, orang Jawa macam uh, apa ni langat ni, ya. Yeah. Masak lodeh dan buat sambal sambal apa goreng, ya, jadi ada permintaan yang tinggi untuk kacang panjang. Jadi dalam hal ini KPDN uh, mengenal memperkenalkan skim harga maksimum musim perayaan. Di sini kita kawal harga untuk satu tempoh yang tertentu, mungkin lima hari sebelum perayaan, sewaktu musim perayaan dan selepas musim perayaan, ya kita kawal harga ada harga maksimum untuk barang-barang tertentu yang digunakan sewaktu musim perayaan. Soalan yang kedua berkenaan dengan yang ambil kesempatan. Yang ambil kesempatan ni uh, banyak uh, ketika ulu langat ada ramai yang mengambil kesempatan. Bila ada diumumkan uh, pelarasan gaji penjawat awam, ada yang ambil kesempatan. Bila diumumkan berkenaan dengan peluasan SST, ada yang ambil kesempatan. Bila dikeluarkan bajet untuk SARA, ada yang mengambil kesempatan. Bila ada SKPS, SKDS juga ada yang mengambil kesempatan. Maka dalam hal ini, Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan digunakan. Untuk makluman yang berhormat, waktu kita nak tarik apa, kita nak maklumkan berkenaan dengan penarikan subsidi telur ayam contohnya, satu bulan sebelum itu, penguat kuasa pegawai KPDN sudah pun mengumpulkan data supaya kita tahu kos pengeluaran telur itu satu bulan sebelum diapungkan harga, dan kita boleh tahu sewaktu diapungkan harga berapa ada kenaikan sekiranya ada kenaikan dan sekiranya ada kenaikan terus akan dikeluarkan notis, ya notis, dan mereka perlu memberi kepada KPDN semua maklumat. Daripada sepanjang rantaian bekalan, daripada kos pengeluaran, kos operasi, bayar pekerja, ya, dan sehingga kos pengangkutan, logistik terus sampai kepada pemborong dan uh, per, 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 peruncit. Jadi uh, uh, Puan yang kedua, apa yang saya katakan, saya nak tegaskan, bahawa KPDN menegaskan bahawa tidak wajar sesiapa mengambil kesempatan dan memindahkan kos tambahan kepada pengguna dalam apa saja keadaan. Terima kasih poin itu. Setuju. Setuju. Eh, yang dipertua